गया यार। तुमको तो आवाज de revisor ni le hay soalan dan doang kok keren arah dari anu menarik nih gitu. Tangkapan kita hari ini nyali no yang mana dulu anda jam lepas lasin sama Amanda, Amanda, cantik. Amanda, Amanda. Lemaru je pantar lah nyali. Kau mesti marah bantu. Lemaru arah malik. Iya. Kau nanya tu nara je kelalu doa.